Okay guys, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Saya ucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana guys. Hari ini Wan bersama grup Musang Utara, Ford Mustang daripada belah-belah utara saya punya grup. So ni dia, 3 biji kumpul dekat City Motorsport sekarang ni. So ni dah kita dah berkumpul dekat City Motorsport sekarang ni. Kita ada Ford Mustang warna putih. Ni regular customer kami lah. Kami dah convert full set pada GT500. Lepas tu yang warna merah. Warna merah. So jom dalam video kali ni Wan akan cerita apa yang kita dah convert dan kita dah pasang dekat ketiga-tiga biji Ford Mustang ini. So stay tuned with us, City Motorsport Bandar Sunway. Okay guys, first of all, so Wan cuma review this is our regular customer. So tengok, kita dah convert habis pada GT500. So korang boleh tengok, kita dah convert bonnet, front hood, front bumper, tengok sequential signal. Tengok, kita nak masukkan kedua-dua belah lah, kiri dan kanan. Lepas tu GT350 side fender, GT500 side skirt, GT500 spoiler, rear bumper with rear diffuser. Semua kita nak masuk. Lepas tu tengok lampu belakang dia. Ha, stylo babe, lampu belakang. So korang boleh tengok sequential one line lampu. So pun kita ada dekat City Motorsport juga. So ni semualah kita dah full convert pada GT500. Di sebelah sana warna putih dan warna merah kita ada. Badan masih lagi berbeza standard. So ini kita dah convert GT500 semua. So mana pilihan anda, nak maintain standard atau convert GT500 guys? So this is kita dah pasang side window louvers carbon fiber. So ni dia side window louver ni, kita dah pasang. So korang boleh tengok dengan carbon fiber GT spoiler, GT500 spoiler. So kita dah pasang dekat City Motorsport. Kita juga banyak carbon fiber parts untuk Ford Mustang. Exterior, interior semua ada dekat City Motorsport. Yang warna merah ni pula, kita dah pasang GT500 spoiler gloss black. So korang boleh tengok. So ni dia, kita dah pasang. In the future insyaAllah kita akan tambah pelbagai lagi aksesori daripada kelab-kelab Musang Utara. Kelab-kelab Musang Utara guys. So ni adalah grup Musang Utara, Ford Mustang belah utara. So mereka masih lagi under Ford Mustang Malaysia. So jom kita jumpa dia punya ahli grup. So bang Adri, boleh cerita sikit tak tentang Ford Mustang Utara ni grup? Kita baru tubuh grup ni. So di utara sekarang pun dah ramai yang pakai Ford Mustang. Jadi grup ni ditubuhkan untuk gather lah, gather geng-geng Mustang di utara. So after this kita akan encourage semua budak-budak kita untuk support City Motorsport lah. Banyak barang-barang kita dah kena racu ni. Racu tu benda biasa ni abang bro. Jangan lupa follow IG kami, okay, Musang Utara Society. Okay, di situ okay, kita akan buat event by event. Tengok atas mungkin okay, kita punya main group lah. Kan? Apa okay, logo? Ni our logo, logo kami. Dan siapa join group ni akan dapat satu t-shirt lah. Kita akan bagi untuk apa, pergi event mana-mana ke apa. So insyaAllah dalam 2 minggu ni kita akan buat satu event, charity event terbaik. So come on guys, support belah-belah utara Ford Mustang, support. Lepas tu join group, join WhatsApp, dapat baju apa semua. So beramai-ramai boleh datang kat City Motorsport Bandar Sunway ni bang. Yeah. Okay bang, thank you bang. Okay, terbaik. Bang, payung bunyi sikit bang. Settle 3 biji hari ni guys. Okay bang, elok bang.